Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Berita Parlimen bersama saya Miza Isni Muhammad. Baik, sebelum ke sesi perbahasan Belanjawan 2024, ini peringatan yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul kepada semua ahli parlimen. Beliau mahu ungkapan kafir, Zionis dan Yahudi untuk melabelkan seseorang ketika berbahas dihentikan. Tegasnya, kenyataan sumpah itu boleh mengeruhkan suasana, mengguris hati dan menggugat keharmonian negara. Yang berhormat, hendaklah ...menunjukkan tingkah laku yang terpuji semasa mengenengahkan isu-isu rakyat dan negara. Ahli yang berhormat tidaklah menjadikan kepentingan negara sebagai matlamat utama... ...dan tidak menggunakan Dewan ini sebagai medan politik kumpulan maupun individu. Tugas yang, tugas yang dipertua dan timbalan-timbalan saya pula adalah... ...mengawal selia mesyuarat dan memastikan kelancaran mesyuarat dengan peraturan-peraturan oleh ahli yang berhormat seperti yang jelas termaktub dalam peraturan mesyuarat Dewan Rakyat Sisi Perbahasan Belanjawan 2024 Peringkat Dasar Wakil Paya Besar Datuk Muhammad Syahar Abdullah menarik perhatian Dewan dengan mencadangkan agar laporan tahunan syarikat berkaitan kerajaan GLC dan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC dibentangkan di Dewan Rakyat dan ia bagi memastikan semak dan imbang dapat dilakukan. Ujar beliau, JLC dan JLIC perlu memahami konsep penubuhannya sebagai kemampanan penggerak ekonomi negara. Mereka harus melakukan pengurusan strategik menerusi pasaran dalam negara dan pada masa yang sama perlu melaporkan kecekapan. kita juga perlu memastikan penerapan kawalan selia peringkat antarabangsa bagi membuka prospek ekonomi. Kajian pengurusan strategik dan pengurusan pemusatan kawalan selia juga mesti kita lakukan. Kenapa kita nak memastikan kita mempunyai portfolio yang lebih baik di perusahaan saham. Wujudkan agensi kerajaan peringkat persekutuan atau JLC bagi mengawal selia dan mengurus keseluruhan rantaian unsur nadir bumi REE. Pada masa yang sama, turut menggubal satu rang undang-undang berkaitan dan itu cadangan yang diutarakan Wakil Ipoh Timur Lee Chuan Hao. Senarai produk dan penggunaan daripada REE ini boleh tahan panjang dia. AI, quantum computing, teknologi tenaga baru, teknologi hijau, 5G sampai 6G, telefon bimbit yang tiap-tiap tahun ada tambah canggihnya industri aero angkasa, masuk kereta pandu diri, lori pandu diri. Semua ni boleh jadi kerana adanya REE dan tak adanya REE, semua henti di situ, di sini je. Potensi RE ini ternyata sangat luas dan pihak kerajaan tak boleh membiarkan kekayaan ini, kekayaan ini dieksploitasi sewenang-wenangnya macam jual sayur ikan bilis kat pasar kita. Kerajaan negeri tak kuasa, tak mampu dan takkan mampu untuk buat sendiri. Kalau petroleum, kita ada Petronas. RII kita juga perlukan sebuah agensi atau GAC yang akan kemudi hasilnya berteraskan dasar dan undang-undang yang sewajarnya. Bagi wakil Gopeng Tan Kahing, beliau mencadangkan tiga perkara kepada sistem pentadbiran berasaskan data pelaporan dan maklumat menyeluruh. Dan ia penting dalam era teknologi maklumat ini sekaligus memudahkan rakyat mengaksesnya. Pertama adalah melalui analitik data raya yang memastikan keberkesanan dasar kerja efisien yang dapat meminimumkan perbelanjaan. Data yang memaparkan tiga komponen utama iaitu rekod yang dulu, history, terkini, real time dan ramalan prediktif adalah penting untuk kita merancangkan pembangunan sebuah bandar dan pekan, sistem pengangkutan awam, pembiayaan subsidi rakyat penentuan perumahan awam dan polisi-polisi yang sebagainya. Dengan perlunya kerajaan membangunkan satu sistem big data analitik yang berkesan dan boleh dipercayai. Kedua adalah pelaporan prestasi inisiatif dalam belanjawan sebagai parameter mengukur segala pelaksanaan mengikut perancangan dan akhir sekali kebebasan maklumat. Beliau mengakui usaha menggubal Akta Kebebasan Maklumat menggantikan Akta Rahsia Rasmi dilihat seiring dengan prinsip tata kelola yang baik selain melibatkan rakyat dalam proses pembentukan negara. Komponen utama membina sebuah negara bangsa berjaya ialah mengambil berat terhadap golongan rentan. Justeru Wakil Sungai Petani Dr. Muhammad Taufik Johari mahu perhatian dan penambahbaikan dilakukan terutama untuk golongan OKU. Di kampus-kampus universiti, saya melihat accessibility dengan izin atau laluan untuk golongan orang kurang upaya ini masih tidak begitu hebat. Dan kalau kita lihat bagaimana orang kurang upaya dan golongan rentan, ibu hamil atau warga emas yang inginkan accessibility yang baik itu tidak ada di kampus-kampus dan kita lihat dengan penambahan bajet yang dikeluarkan oleh kerajaan diharapkan supaya akan lebih teliti lagi mengenai accessibility dengan izin terhadap golongan rentan ini Sebanyak 10,381 permohonan menjadi warga negara Malaysia telah diluluskan Kementerian Dalam Negeri setakat Oktober tahun ini. Daripada jumlah itu, majoritinya melibatkan kes anak angkat dan kanak-kanak tidak sah taraf. Mereka tak boleh ke sekolah. Kalau ke hospital bila sakit, terpaksa bayar bil yang tinggi. Saya tahu. Sebab itu, saya minta kepada pegawai, pegawai saya di KDN selesaikan yang ini dulu. Ya? Sebaliknya kita di Tohmah, luluskan puluhan ribu warga negara kepada rakyat Cina. Ini jahat. Ya. Kalau mereka tahu bagaimana berhempah pulas pegawai di KDN menguruskan perkara ini. 10,381 dalam tempoh 10 bulan Tawau. Kalau itu juga Tawau anggap sebagai KDN tidak serius, saya ucap terima kasih. Majulah sukan untuk negara. Beliau menjawab soalan tambahan Tawau Lu Sufui yang mendakwa satu juta rakyat di Sabah tidak memiliki dokumen pengenalan diri yang sah. Berhubung isu penggunaan kalimah Allah, hasil libat urus bersama pihak berkepentingan akan dipersembahkan kepada Majlis Raja-Raja hujung bulan ini. Datuk Seri Saifuddin berkata dapatan daripada sesi itu akan menjadi panduan ke arah membentuk satu garis panduan baharu. Jelasnya ketika ini hasil perbincangan telah dibentang kepada Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia MKI yang dipengerusikan Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah. Kita telah mengadakan sesi libat urus lima kali dan kemudian hasil libat urus itu telah pun kita bentangkan pada MKI yang dipengerusikan oleh Tuanku Sultan Selangor. Saya dipahamkan agenda tentang hasil libat urus itu sebagai satu cadangan ke arah membina arahan pentadbiran baru dijadualkan akan dibentangkan kepada mesyuarat raja, raja yang akan bersidang antara 25 hingga 27 okey itu hasil sekarang ni ya E-Duit Desa menjadi platform baru kepada peniaga serta masyarakat luar bandar beralih ke urusan pembankan secara digital. Jelas Timbalan Menteri Kewangan, Datuk Seri Ahmad Mazlan, platform dibangunkan bagi memastikan keperluan mendapatkan akses keuangan terutama di kawasan luar bandar dapat diperluaskan. manakala mengenai keputusan sesebuah institusi kewangan untuk membuka cawangan bank atau menempatkan mesin terminal layan diri ATM, beliau berkata kesemuanya bergantung kepada kesesuaian lokasi, permintaan perkhidmatan kewangan serta persekitaran. ada satu lagi perkara yang saya ingin maklumkan pada WB Jerantuts selain pada perbankan digital, bank bergerak, agent bank tiga perkara untuk membantu rakyat luar bandar <coughs> bank negara Malaysia pergi ke kawasan-kawasan yang tertentu ada pasukan mereka contohnya mereka telah pergi ke pulau Redang ke Tioman ke Daru Sarawak apa yang mereka lakukan iaitu satu program e duit desa ya e duit desa ini untuk mengajar cashless society dan uh, ini juga uh, mungkin boleh dibuat di mana-mana. Uh, kita maklum tentang keperluan bank ini di mana-mana lah. Belum jawab pertanyaan Wakil Jerantut, Insinyur Khairul Nizam Kirudin. Usaha untuk menaik taraf klinik kesihatan luar bandar terutama di Padas Damik Beaufort sedang dipergiat. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Isman Awang Sauni berkata ia juga sebagai satu inisiatif memastikan jurang akses kemudahan kesihatan antara bandar dan luar bandar dapat disamaratakan. Ini bagi menyediakan ruang rawatan yang lebih luas untuk unit pesakit luar, kesihatan ibu dan anak termasuk sebuah kerusi pergigian untuk penduduk di sana. Projek ini dijangka bermula pada pertengahan tahun 2024. Pada masa ini, Kementerian Kesihatan juga sedang menaik taraf pendawaian elektrik termasuk penggantian komponen elektrik di Klinik Kesihatan Padas Damit. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Sipitang, Dato' Mat Bali Musah. Jawatan Kuasa Hal Ehwal Murid di sekolah bertanggungjawab memantau pengoperasian kantin sekolah dan ia bagi memastikan makanan yang dijual di kantin sentiasa bersih dan berkualiti. Timbalan Menteri Pendidikan Lim Hui Ying berkata ia termasuk dengan menyediakan buku panduan bagi memastikan pengusaha kantin mematuhi standard makanan yang ditetapkan. KPM melalui jawatan kuasa hal ehwal murid di sekolah bertanggungjawab memantau pengoperasian kantin sekolah dalam memastikan makanan yang dijual di kantin sekolah sentiasa bersih, bermutu, berkhasiat, selamat dan mencukupi bagi membantu proses tumbesaran murid pada harga yang berpatutan kita juga mendapat sokongan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia dalam memastikan perkhidmatan kantin sekolah berada pada tahap yang memuaskan. Pihak KKM mengadakan pemantauan secara berkala bagi Berhubung isu kenaikan harga barangan pula, beliau berkata pengusaha kantin boleh berbincang dengan pengurusan sekolah masing-masing bagi menetapkan harga dari semasa ke semasa. Duta Palestin ke Malaysia Walid Abu Ali merakamkan ucapan penghargaan kepada Perdana Menteri dan rakyat Malaysia atas bantuan dan sokongan kepada Gaza dan juga rakyat Palestin. Perkara tersebut dimaklumkan beliau ketika melakukan kunjungan hormat ke atas Yang Di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Beliau turut berharap sokongan, bantuan dan hubungan baik ini akan diteruskan pada masa hadapan. Tan Sri Wan Junaidi turut mengulangi sokongan Malaysia kepada Palestin dalam perjuangan pembebasan rakyat Palestin daripada kekejaman Zionis. Baik saudara, mari bersama-sama ke Himpunan Malaysia Bersama Palestin esok di Aziata Arena Bukit Jalil bermula pukul 6 petang dan anda digalakkan berpakaian warna putih. Dan berita Parlimen bahir di sini, saya Miza Yusni Muhammad. Assalamualaikum dan salam hormat.